Berdolak kan balik Melayu kita. Lumayan orang bercorak dengan Tuk Guru. InsyaAllah, saya buat anda lah. Ya, ya, ya. Kita balang. Malah sikit balang. Awak, Man? Tak, jangan dia. Dah sepuluh dia. Tak ada bahagian di dia. Awak, Man? Di dia. Tujuk boleh? Bagi sisi. Sisi, ya, sisi. Tengah pula. Sisi, ya. Minyak kena kan, minyak diesel kan, turun tadi. Duduk payung ke sini kan, payung ke sini kan. Melayu Myanmar. Sawah kan. Oi, macam? Sawah kan. Haa? Haa, sawah, sawah. Ladang sawah, ladang sawah. Melayu Myanmar. Melayu semua ni, Melayu semua ni. Okay, kena tu. Yang gelap lah, Alif ni tengok ni. Alif, Alif tengok ni. Nak tengok apa lah. Suluh saja ni. Suluh saja ni. Ayuh, ngan ni.